بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada tada bi hadihi bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian para pencinta al-Quran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi ini 12 Muharram 453723 kita dapat teruskan pengajian kita dalam tafsirul Quran dan tadabbur beberapa ayatnya. Ayat yang kita baca tafsir yang kita ambil pada kali ini ialah surah Al-Alaq surah Al-Alaq siri yang kedua yaitu bermula ayat 6 hingga ayat 19 ayat 6 19 Allah Subhanahu taala nyatakan bahawa manusia ni sebab-sebab manusia jadi karut jadi torut jadi tak baik ada beberapa sebabnya hmm, sebab dia rasa dia tak perlu pada Allah sebab dia rasa, dia tak dia kata dia tak yang penting dia tidak beriman kepada Allah Azza wa Jalla itu di antara punca besar ataupun disebut dengan nama hubbud dunia sebab terlalu cintakan dunia dan mereka juga menjadi penghalang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat untuk melakukan ibadat maka terjadilah pertembungan dan pertempuran yang kuat di antara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para pengikut dan Abu Jahal serta geng-geng dia. Jadi untuk persediaan para pelajar di akhir surah ini ayat 19 ada sujud tilawah yang telah kita bincang semalam maka kita juga akan sujud di akhirnya. Jadi, ambil posisi duduk tu biar boleh sujud, insya Allah. أعوذ <tuh> بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم كلا إن الإنسان ارَاهُ اسْتَغْنَى إِنَّ إِلَى رَبِّكَ الرُّجْعَى أَرَأَيْتَ الَّذِي يَنْهَى عَبْدًا إِذَا صَلَّى أَرَأَيْتَ إِنْ كَانَ عَلَى الْهُدَى أَوْ أَمَرَ بِالتَّقْوَى أَرَأَيْتَ إِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى الم يعلم بان الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصيه ناصيه كاذبه خاطئه فليدع ناديه سندع الزبانيه كلا لا تطع واسجد واقترب <tuh> Allahu Akbar ah, Mari kita sambung balik Perbincangan kita Dalam ayat yang Ke Enam Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Muka surah satu empat Satu dua Satu dua كَلَّا إِنَّ la لَيَطْرًا Ingatlah Sesungguhnya jenis manusia tetap melampaui batas Dia kata layatrah, taruk ni Kalimah taruk tu banyak makna Melampaui batas, tak dengar kata Langgar hukum Tuhan, ngaku jadi Tuhan sendiri ataupun mengaku mengaku tahu benda gaib yang kita panggil apa-apa dukun bomoh itu termasuk dalam kumpulan tau masuk dalam kumpulan tagut uh, tengok jenis manusia ni tetap melampaui batas tagha yang sepatutnya atau yang sewajibnya batas setakat ni dia langgar setakat itu, itu makna langgar batas Tengok nota di bawah kata Memang tabiat kebanyakan manusia Apabila senang lenang dan banyak hartanya Ia berlaku sombong bongkak Lupakan yang mengurniakan nikmat kepadanya Tidak menghiraukan suruhannya atau larangannya Sehingga akhlak dan budi pekertinya Tidak lagi berperi kemanusiaan Unuh habis kau kata jadi ayat ni ada ada sebab nuzul. Tulis pada jahat, ada sebab nuzul. Dia panggil sebab nuzul, sebab turun ayat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Abu Hurairah cerita qala Abu Jahlin ha, bapak besar Mekah nama dia Abu Jahal dia cakap dengan geng-geng dia dia kata hal yu'affiru Muhammadun kita kata sallallahu alaihi wasallam ala. wajahu bain azhurikum adaka Muhammad letak muka dia depan kamu mana sujud solat dia duk tanya pok dia ada Muhammad mari su sujud sini dia tak tahu lah sujud-sujud tu dia mari tanya Muhammad letak muka dia ke atas tanah faqila na'am ya ada Faqala kata Abu Jahal wallati wal Uzza. Oh dia bersopoh dengan nama berhala dia la tawal Uzza. La in raaituhu yaf'alu zalika kalau aku tengok Muhammad letak muka dia atas tanah la ata'an 'ala raqabatihi aku akan pijak atas tengkuk dia. Ha oh, punya punya jahatnya. Aula u'affiranna wajhu fitra ataupun aku nak tekan muka dia atas atas tanah. Fa'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli. Dia pergi tadi Kaabah Nabi duk sembahyang. Rasulullah tak dengar-dengar apa amal Abu Jahal. Ah, oh, dia tengok Nabi duk sembahyang ni, oh, nak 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 gi buat ni. Kok dia bersopoh tadi nak nak gi sungguh, nak gi pijak atas muka Nabi. Atas tengkok Nabi nak gi pijak. Orang kata kata nak nyam muka atas tanah. Ah, oh, tu dia. Nak enja ni maknanya nak nak apa panggil nak, nak tenyih lah nak. Eh hey, bila dia gi fama faji'ahu min illi wa huwa yanqisu ala aqibai. Bila dia gir kat nabi tiba-tiba undur ke belakang. Ha. Abu Jahal undur ke belakang. Duk tahan tangan gini. Dia ya tak dia, tangan dia akak tangan macam macam ketakutan. Sudah geng-geng dia tu, orang duduk, duduk, di kelak dia, duduk tengok. Oh, mana pelik Abu Jahal? Kenapa? Tadi begini semangat nak pergi pijak Muhammad ni, nampak macam ketakutan. Abu Jahal undur-undur sampai ke kelak dia. Biasa kelak dia tu darun aduah tu lah, geng dia situ. Jadi puak dia tanya, Malak, kenapa bos? Nampak macam pelik, takut, berjalan, undur, begini, tahan tangan. Qala inna baini wa bainahu la minar. min nar. Oh, dia kata aku dekat dengan Muhammad tadi ada lubang. Khandak macam parit itu daripada api hidup lalu. lu. Wa haulan wa ajniha. Mana yang ada ada sekatan lah, maknanya penting ada benda yang menakutkan. Takut di situ. Lepas pada tu, Nabi pun jawab. Nabi cerita kepada para sahabat lah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam laudana minni. Kalau dia mari dekat aku tadi, lak malaikatu udwan udwan. Malaikat akan tarik dia, cabut satu anggota satu anggota, cabut tangan, cabut kepala, cabut kaki. Tapi rupanya yang dia nampak tadi malaikat. Nampak macam api, parit depan tu, nampak macam sayap rupa-rupanya malaikat di situ nabi kata kalau dia kalau dia mari juga malaikat akan cabut dia punya apa ni anggota-anggota fa anzalallahu azza wa maka Allah taala turun hadis ini ayat ini kalla innal insana la yatgha sampai kepada ayat 13 Allahul musta'an kita kata jahatnya Abu Jahal kemudian yakni Abu Jahal alam ya alam bi anna Allah yara sampailah kepada ayat 19. Ha, itu dia panggil ayat 6 sampai 19 ni cerita turun kepada siapa? Kepada Abu Jahal. Ha, hadis rawah Muslim. Hadis ni riwayat Muslim. Turun ayat Quran Naya 13, 14 hingga 19 semuanya cerita kepada Abu Jahal. Bolehlah kenang-kenangan nama dia disebut-sebut di surau di masjid orang Arab pun orang Melayu pun nama siapa nama Abu Jahal nasallallahu kita minta Allah taala berilah balasan yang setimpal kepada Abu Jahal kerana sangat jahatnya dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam baik para jemaah sekalian kita bagi kepada huraian ayat kallaa innal insana la yatgha manusia ni jenis suka melampaui batas tarut kita tengok munasabah ayat ini dengan yang sebelumnya Lama zakara ta'ala fi muqaddimati surat muqaddimati surah Allah Ta'ala sebut di awal surah ini beberapa dalil yang zahir tentang tauhid kudrat, hikmah kira-kira Orang yang berakal pasti akan berfikir dengan ayat lima yang pertama tadi Tapi kalau orang tak ada akal mana Dia tak memikir, dia duduk dengar macam lembu kenyang ya tak tahu apa Maka dalam ayat ini Allah Ta'ala nyatakan sebab-sebab manusia jadi lara Manusia tak dengar kata, manusia tak betul berjalan ni kenapa? Tanda-tanda pelajar Sebab dianya hubud dunia, cintakan dunia Walistighalu bil mali wal jah sibuk dengan pangkat dan harta. Wasarwati wal walqud, wal sibuk dengan apa ni sarwah. Sarwah ni harta aset yang dimiliki dan kekuasaan yang ada. Fa innahu maka semua ini menyebabkan terjadinya buta mata buta hati untuk melihat kebenaran. Maka Allah Ta'ala bagi kepada kita satu-satu. Kalla innal la yatra. Sesungguhnya manusia ni jadi tombong. Jadi jadi yang orang panggil tarut. Jadi takabur. Jadi besar kepala ni. Puncanya mari mana? Puncanya dia rasa ada beberapa sebab. Sebab yang pertama. Ayat yang ke tujuh. Ar-ra'ahu nah, tanda pelajar Ini Allah Ta'ala nyatakan punca manusia jadi tahu Punca manusia jadi tahu Ar-ra'ahu Dengan sebab ia melihat dirinya sudah cukup Apa yang dihajatinya Ay inna min sya'nil insan wa tab'ihi Di antara kelakuan manusia dan tabi'at dia An yatgha iza kasuramalu dia akan jadi sombong, takabur, besar kepala bila banyak harta. Wara nafsahu ghaniyan, dia tengok diri dia ni sudah kaya, menikmati nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri, tapi dia tak ingat kepada Allah yang memberi nikmat. Dia tengok nikmat saja, tak tengok pemberi nikmat. Yang ketiga, mustagniyan an ghairihi, dia rasa dia tak perlu pada orang lain dah. Apa awak sibuk-sibuk? Aku punya aset sudah besar, sudah banyak. Itu punca para ulama mengatakan punca hubud dunia, punca kerana cinta dunia maka dia jadi ta'ud Sebab yang kedua, inna ila rabbika ruj'a. Ingatlah sungguhnya kepada Tuhanlah tempat kembali untuk menerima balasan jadi sebab yang kedua juga dia tak percaya semua ni. Dia tak percaya kepada hari kebangkitan semula. Hak tadi hak aset dia milik, hak ni kepercayaan dia tak ada kembali semula dunia. Maka dia jadi besar. Sedangkan Allah Taala bagi tahu inna ila rabbika ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al marji'a wal masira uh, tempat rujukan tempat kembali kita ni kepada Allah Maka Allah Ta'ala akan balas orang-orang yang tahu dengan amalan-amalannya akan dibalas oleh Allah Azza wa Jalla. Hmm. Jadi khitab ni kata di Syekh Al-Alusi Al-khitab lil insan inna ila rabbika hei hey manusia kamu semua kembali kepada Allah. Ada juga orang kata khitab ni kepada Nabi, kamu semua ni kembali kepada Allah, pedulikan kerana yang dibuat oleh Abu Jahal dengan geng-geng dia tak sedo ambil besar teruskan beribadat kepada Allah Azza wa Jalla. Kemudian mari lagi kita pergi lagi kerana Abu Jahal ni setara mana? Ara'aitallazi <Syukur> yanha Adakah engkau nampak baiknya orang yang melarang dan menghalang? Halang siapa? abdan idza salla akan seorang hamba Allah apabila ia mengerjakan sembahyang ai araita ya muhammadu sallallahu alaihi wasallam apa pandangan muhammad hazat tari aba jahlin si tau abu Jahani yang menghalang hamba Allah pada masa itu siapa nabi kita muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila nabi nak solat dekat kaabah dia larang dia sekat أرأيت إن كان على الهدى Adakah engkau nampak buruknya jika ia berada di atas jalan yang betul? Ai madza law kan hazal abdu. Bagaimana kamu rasa kalau hamba Allah Taala yang solat tadi yang kamu larang dia daripada solat itu seorang yang sangat istiqamah di atas jalan yang baik dalam solat dia kepada Allah Azza wa Jalla Au amara bittaqwa Atau ia menyuruh orang yang bertakwa Jangan melakukan syirik Ataupun khijar nabinya Berda'wah ajak orang kepada tauhid kepada Allah Azza wa Jalla Ajak orang melakukan tauhid kepada Allah Azza wa Jalla semata-mata Dan uh, apa ni, Suruh orang bertakwa kepada Allah Ni mudah sekat pula apa yang dia buat apa perangai kamu ni Abu Jahal? Pei apa kamu ni? Ha, maka itu ayat ni ayat ni marah Jekoh pada Abu Jahal. Apa lagi? Ayat 13. Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Adakah engkau nampak terlepas dari azab jika ia mendustakan apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepadanya serta ia berpaling ingkar serta ia berpaling ingkar. Ai Ay, araita ya Muhammad hadza allazi kazzaba bil haqqi wa a'rada 'an ittiba'i. Jadi mu tengok orang hok mendustakan yang benar dan lari daripada nak ikut kebenaran itu. Semua ni sifat Allah Taala apa ni hentam Abu Jahab lah kau. Alam ya'lam bi anna Allah yarak. <Sessizuk> Alam ya'lam ya bi anna Allah yara Tidakkah ia mengetahui bahawa sungguhnya Allah melihat segala amal perbuatannya dan akan membalasnya Ai alam ya'lam ya bukankah dia tahu bahawa Allah Taala tengok segala perbuatan kamu perkataan kamu dan Tuhan akan balas apa yang kamu lakukan itu kal la illam yantahi lanasfa'a binasiya jangan sekali-kali berlaku derhaka demi sesungguhnya jika ia tidak berhenti dari perbuatannya yang buruk itu nasyaya kami akan menyentap ubun-ubunnya dan menyeretnya ke dalam raka manakala abu jahani tak berhenti juga ha, tunggulah balasan dia Ay laisal amru kama yaqulu hadzal rajul. Cerita kitanya tidak seperti sangkaan Abu Jahal. Kan? Bahawa kalaulah Allah Taala bersumpah, kalau dia tak berhenti juga ganggu Nabi SAW untuk melakukan solat dekat Kaabah, nasaya kami akan tindakan ke atas kepala dia. Akan hinakan dia. Nasiyatin kazibatin khati'ah Ubun-ubun orang yang berdusta yang bersalah. Ai la na'khuzanna bi tilka anasiyatil kazibah. Kami akan ambil tindakan ke atas kepala dia dengan sebab pembohongan dia, dengan sebab kesalahan yang dia buat. Falniyad'una dia. Kemudian biarlah ia memanggil kumpulannya untuk menyelamatkannya. Maknanya Allah Allah cabar Abu Jahal. Dia kata mu ni kalau kamu rasa besar dipanggil geng-geng kelakmu tu. Kelak dia panggil kelak apa tadi? Kelak Darun Nadwah. Supaya kami panggil bantu kamu. Ha, Tapi apa boleh buat? Abu Jahal tak berani nak dekat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka benda itu tidak berlaku. Tengok hadis. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu makara. Kana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yusalli عند المقام Nabi duduk solat dekat dengan makam Ibrahim, dekat Kaabah. Famarra bihi Abu Jahlin, Abu Jahli bin Hisham. Abu Jahal bin Hisham mari. Dia tengok Nabi duduk solat, dia pun cekok ingat. Ya Muhammad, alam an anhaza. Eh, aku larang dah kamu buat benda ni. Ah, oh, mananya dia kah, mana berasa tercabarlah dia larang pun nabi kita solat juga wa tawaada dia janji akan ambil tindakan akan ambil sepak macam-macam ni dalam ayat yang Tuhan sebut tadi fa aghlazalahu rasulullah wa antaharu ai nabi pun jawab apa masalah kau? Aku duk ibadat pada Allah bukan kacamu pun. lambai lawak. Oh, dia tengok Nabi jawab. Dia ingat Nabi keseorangan, Tadi takut dah sekali malaikat mari tadi. Ni angkat kepala pula si Abu Jahal ni. Faqala ya Muhammad bi ayi syai'in tuhaddiduni? Mu nak lawan aku? jawab mulu. Oh, maknanya dia marah ha. Amma wallahi inni la aktsaru hadzal wadi nadian. Mu jangan tengok-tengok besar. Semua geng-geng di Mekah ni pengikut aku belakang fa anzalallahu Allah Taala petua ayat al Quran ni fal yaduna dia gi lah geng-geng -gen kelakmu Abu Jahal sanadu zabaniyah kami akan memanggil malaikat zabaniyah untuk menyeksa di kalau mu ambil mu panggil kelakmu Allah Taala hantar malaikat zabaniyah mari ah, ya, mati qala ibnu abbas laudana daa kalau dia panggil geng dia tadi untuk kena ke nabi akhadat huzabani yatul azab min saadhi ketika itu -ketik, malaikat azab akan datang sentak mereka. Tapi Abu Jahal pun dia tunjuk tunjuk kedai bel depan geng-geng -gen dia. Dia tak berani nak buat nak buat tindakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dia tengok banyak tanda-tanda yang pelik. Tadi dia cuba nak tunjuk kedai bel, tiba-tiba nampak macam parit api depan. Lari. Undur ke belakang dia. Ini pun kalau dia nak buat juga nak panggil geng dia mari kena ke Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan kena hari itu. Dia akan, dia akan kena ha, Tapi dia pun tak berani, dia tak buat Kalau dia buat, kata Ibnu Abbas ha, Mati pokok dia hari itu ha, Jadi dia panjang umur lagi Sehinggalah Abu Jahal ni bertemu dengan Nabi Bila? Nuh, dalam peperangan badar Pada tahun yang kedua hijrah Maknanya hak ni ni masih lagi di Mekah belum hijrah Jadi kita kata ada beberapa tahun lagi Abu Jahal nak hidup duk belawa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beberapa tahun lagi duk belawa dengan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawalah lagi. Maknanya kita boleh kenal di sini beberapa watak-watak Abu Jahal ni masih wujud. Watak orang yang nak menghalang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni zaman tu Abu Jahal. Zaman kita ni macam-macam pak abu lagi ada. Orang nak ajar sunnah Nabi, macam-macam tuduhan yang dilemparkan ke atas kepala kita. Orang yang hak pelik-pelik, itulah yang dikatakan pejuang ahlus sunnah. Nak kata apa? Jadi kita kena beza di antara pejuang sunnah dengan pejuang ahlus sunnah. Kalau kata pejuang sunnah ni, orang yang nak ajak orang kembali beramal dengan sunnah Nabi SAW. Kalau pejuang ahlus sunnah ni, mereka mendakwa dia ahlus sunnah, tapi dari sudut amalan tak ikut sunnah. Ini di antara benda yang pelik dakwa ahli sunnah amalan tak ikut sunnah oh, dia kata kita ikut sunnah lah jadi ahli sunnah ni kalau ikut sunnah mana sunnah Nabi je ya? di mana sandaran amalan-amalan kita di mana sandaran huraya-huraya kita dia bawa cerita pelik-pelik khurapak ya nah, nak masuk hotel tabik orang tu tabik orang ni minta dengan ahli tu ahli ni kita ajar sunnah Nabi ni tak ada nak gimana pun kita suruh minta dengan minta dengan Allah Azza wa Jalla berdasarkan kepada apa yang di yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi biarlah kita duduk di atas um, memperjuangkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kitalah pengikut ahli sunnah kerana kita mengikut apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Taala akan bagi tindakan yang keras kepada puak kafir ini. Kalau kamu cuba cuba keras kepala juga, kamu nak lawan juga kamu akan jumpa. Ha. Allahu akbar. Sanad'u Zabaniyah kata di ulama tafsir ay nahnu sanad malaikatul azab zabaniyah ni az ni makna malaikat azab al ghilazu yang kasar yang bengis ya baking jadi kalau abu jahal pergi panggil geng dia Allah taala hantar malaikat azab akan mari mak maka mari hentam dia ha, tapi dia tak berani panggil baik tamatlah cerita kita dengan abu jahal pedulikan Abu Jahal yang jahat itu dan sekarang ni pun Abu Jahal sudah menjadi sejarah yang buruk sehingga kan ada riwayat dalam kitab sirah mengatakan dia diberi gelaran Fir'aun Hazil Ummah kalau nak dengar Fir'aun nak kenal Fir'aun Ummah ni Abu Jahal Abu Jahal dia panggil Fir'aun bagi Ummah ni baik akhir sekali penutup surah ini apa yang Allah Taala perintahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kallala tuti' wasjud wa qutrib ingatlah hey Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tuti' ahu. janganlah engkau wahai Muhammad menurut kehendaknya kehendak siapa kehendak Abu Jahal tak sedap cara ke dia tak sedap peduli ke dia dia larang kau salat, salat terus. Ha. Wasjud, sebaliknya sujudlah kepada Allah. Waqtarib dan dekatlah dirimu kepada Allah dengan melakukan ketaatan dan amal yang saleh. Lakukan ketaatan dan amal yang saleh. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Tanda ni belajar. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Tempat yang paling hampir hamba Allah Taala dengan dengan Allah, kita ni paling dekat sekali dengan Allah ketika kita sujud. Sebab apa ketika kita sujud, kita menjadi orang yang paling hampir dengan Allah. Lais, kenapa? Sebab kita dah letak muka kita di atas tempat yang paling rendah sekali Atas dunia ini Tempat paling rendah sekali, tempat kita pijak Tempat kita pijak Kita letak muka kita situ Itulah yang dikatakan orang yang paling Paling apa? Tempat yang paling hampir kita dengan Allah Azza wa Jalla Sebab penghinaan kita Rendahnya kita Semata-mata tunduk dan akur kepada Allah Azza wa Jalla Yang begitu besar maka Allah taala akan beri anugerah kepada kita dengan kedudukan yang begitu baik maka nabi kata fa'aksirud du'a perbanyakkanlah doa ketika sujud perbanyakkan doa ketika sujud ada riwayat yang kata faqaminun an yustajab maka itulah di antara tempat mustajab doa kalau kita ada hajat ada apa-apa kita solat dalam solat dalam sujud kita berdoa minta dengan Allah azza wajalla apakah hendak apakah hajat yang kita nak insyaallah qabulnya dekat hadis-hadis hmm. ni rawahu muslim hadis riwayat imam muslim maka ayat ini kita duk cerita daripada tadi lagi daripada awal lagi abu jahal abu jahal abu jahal hmm. kata di syekh as-sa'di rahimahullah dia kata haza amun likullinahin anil khair Mu jangan ada kata ayat ni untuk Abu Jahal saja. Abu Jahal tu ketua bos sebab dia berdepan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ayat ini umum terpakai kepada semua golongan yang menyekat orang daripada kebaikan. Wan wa manhi anhu dan larang orang daripada buat baik daripada solat. Walaupun cerita asalnya kepada Abu Jahal tetapi tetapi Maksud dia kepada semua orang Yang berspesies seperti Abu Jahal ha, Semua orang yang berspesies seperti Abu Jahal Semua sekali mereka akan dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla Sebagaimana yang telah di, disebut dalam ayat ini Ada pun makna Akrabu mayakunul abdu min rabbi wa wasajid Kata ulama hadis maksud sujud dalam hadis ni iaitu as-salah dalam solat lakin abbar bis sujud an as-salah kenapa nabi guna perkataan sujud dia tak kata solat sebab sebenarnya kalau kita dalam solat ni Tempat mustajab doa belaka solat tapi waktu sujud itu akrab lebih lagi lebih lagi sebab dia tempat yang paling rendah yang paling hampir kita paling rendah sekali kita letak apa ni muka kita di tempat kita pijak maka perasaan kita sangat-sangat menghinakan diri kepada Allah Azza wa Jalla mudah-mudahan Allah Taala jadikan kita ini minas sajidin ya Allah jadikan kami ini orang yang sentiasa sujud banyak melakukan salat jaga salat fardu dan juga menjaga salat sunat dengan khusyuk dengan ikhlas kepada Allah azza wajalla maka Allah taala akan kabulkan hajat kita biiznihi dengan izinnya amin ya rabbal alamin Ini siapa dia nak suruh dia ni mustajab doa banyak solat berdoa dalam solat dalam sujud kita dibenarkan untuk berdoa tidak dibenarkan baca Quran doa banyak-banyak timbul pulaklah soalan mari dia kata ustaz saya tak boleh baca bahasa Arab baca bahasa Melayu boleh kita kata bahasa Melayu Dalam solat kena baca bahasa Arab Kecuali perkataan Melayu ha, Perkataan Melayu dibenarkan Apa dia perkataan Melayu? Contohnya nama benda nama benda. Macam kita kata kita nak pergi ke Kuala Lumpur Ya Allah selamatkanlah perjalananku Ke Ila Kuala Lumpur Tak apa sebut nama tepat Nak pergi ke Beijing nak pergi ke Osaka contohnya sebut nama-nama Jepun nama Cina tidak jenis. apa nama benda Toyota tak boleh Allah marzukni sayyarata at Toyota ya Allah rezeki aku kereta Toyota jadi adakah kita kena buah lam nah? al Toyota nak saya diarah tak tak saya diarah nah, sebut nama Mercedes ke Toyota ke apa dia Proton ke Sebutlah yang pentingnya nama benda boleh kita sebut walaupun dia bukan Arab. Nama, nama barang tak nak jadi harap. Allahu Akbar, nas'alullaha al-afwa wal-afiyah. Kita minta dengan Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala bantukan kita ini sentiasa melakukan salat. Anak duk perhati tengok, kadang-kadang kita rasa sedih. Pakcik-pakcik, makcik-makcik kita ni. Nah, lepas salat fardu, dia pergi awal masjid. Lepas salat fardu, tak semaya sunat. Anak duk perhati waktu kita salat di masjid Nabi. Sallallahu alaihi wasallam ataupun di Masjid Haram Mekah. Eh, Masjid Haram Mekah ni kalau kita bangun selalu lepas solat memang jam dia punya jalan keluar tu ramai orang. Kalau kita duduk 15 minit ya setengah pengalaman kita lah. Kita yang guna Ferrari ni tak, tak boleh keluar awal bertempur orang. Jadi kita duduk lepas solat tu, duduk lagi 15 minit. Sekurang-kurangnya habis lagi baca beberapa muka surat Quran atau satu juzuk Quran, Ataupun kita doa Eh selepas 15 minit tu kosong dia jalan Kalau lepas tengah jam Masya Allah Lebih raya dah bagi kita jalan Jadi kita mengatakan para jemaah sekalian Tak usah gopoh Solat dulu Polis pun Dia tak halau sangat Kalau kita suka nak solat Sebab dia ada satu lagi solat lepas, lepas solat pada tu Nama dia solatul janazah Solat janazah jadi ya, kita tunggu sekejap solat jenazah jadi anda duk perhati tengok nasihat saya lah kepada para jemaah haji para jemaah umrah selepas solat fardu di masjid nabi ke di masjid haram ke di masjid kampung kita ni pun tak usah duk mikir jauh-jauh jangan lupa solat ba'diah kepada solat yang ada ba'diah seperti solat apa ni zuhur solat maghrib solat isya ada ba'diah, kita solat dulu kenapa tak solat khusus bagi orang yang duduk di masjid haram tunggulah solat jenazah ni imam akan solat takbir jenazah Allah akbar dia pok lari kita kata ya akhi haji solat jenazah ni besar pahala dia di kampung kita nak dapat sebulan seorang pun cap kaya tak? di kampung kita nak ada orang sebulan seorang pun payah kecuali ada masa tertentu kadang-kadang marilah dalam seminggu tiga kali solat jenazah di masjid kita ni pun berlaku juga orang bawa jenazah untuk solat tapi secara asahnya nak dapat sunat Ini kita duduk dalam masjid yang dibawa jenazah beberapa orang Kita sekali kita solat seorang jenazah Satu jenazah dapat satu kirat Tiba-tiba kita lari Jadi saya nasihat kepada jemaah haji, jemaah umrah Jangan jangan rugikan peluang yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kamu Solatlah jenazah Dan solatlah sunat ba'diyah Sebelum kita bangun keluar Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi hidayah beri rahmat kepada kita, beri peluang untuk kita meraih pahala sebanyak dan sebaik mungkin di saat nyawa masih dalam badan. Yang pertamanya. Yang keduanya kita tak langkah orang solat. Ini kalau lepas solat bangun lalu, kita melangkah biarlah daripada orang solat pula. Jadi banyak lagi mahzur yang lain. Maka banyak kerugian. Jadi kalau kita solat sunat, kita solat jenazah, kita tunggu sekejap, jadi banyak pahala dapat melanggar melintasi di depan orang solat pun tidak akan berlaku insya-Allah. Baiklah para jemaah sekalian, kita tamatlah perbincangan ayat kita secara ringkas ayat 6 sehingga ayat 19. Insya-Allah kita akan masuk mencari lima faedah dalam perbincangan kita ini. Al-faidatul ula. Faedah yang pertama Kalla innal insana la yatgha Kalla innal insana la yatgha Dia kata apa ni? Ingatlah Sesungguhnya jenis manusia tetap melampaui batas Tahu dia panggil melampaui di batas Ayat ini wa'idun Menjadi apa ni amaran daripada Allah Azza wa Jalla kepada golongan-golongan yang melampaui batas, tak irau kepada batasan halal haram yang Allah Ta'ala gariskan. Dan Allah Ta'ala letakkan satu kehinaan kepada kekayaan yang mereka ada. Semalam kita dah sebut, nah, beza di antara ilmu dengan harta. Ilmu makin banyak, dia jaga kita. Harta makin banyak, kita jaga dia. ha, molek sikit. Harta makin banyak, kita kena jaga dia. Jadi ayat ini juga mengatakan bahawa annal mal harta ada kalanya menjadi punca kerusakan manusia dengan sebab harta. Dia akan jadi sombong, dia akan jadi lara, dia akan jadi tak ada masa nak beribadat kepada Allah Azza wa Jalla dengan dengan sebab harta juga mereka menolak kebenaran. Sekarang ni kita tengok pejuang-pejuang Bukan pejuang parti ni, pejuang-pejuang yang duduk jual produk ni. Produk ni, produk apa benda lah. Kadang-kadang laju sangat sampai peringkat. Kalau ikut program kita ni, tak ada, tak ada satu ringgit pun harta kita pergi kepada orang lain. Dia akan pergi pada orang kita belakang. Kita kata Allah SWT letak ilmu fara'id. Kalau tak cukup tak cukup keluarga, dia pergi kepada yang jauh sikit. Tak, nah, pergi kepada anak saudara kita, pergi kepada sepupu, Allah Taala yang bagi tidak ada kerugiannya. Ai tak leh kalau ikut sistem sistem yang kita buat ni, sistem hebah ke sistem apa yang kita duk jaja ni, tak tak mengalih walaupun sikit harta awak pada orang lain akan pergi kepada anak awak. Allah Taala sebut dalam Quran la ya'dri ayuhum akrabulakum lakum naf'a. An. Dalam bab pusaka Allah kata mu tak tahu siapa di kalangan orang penerima pusaka itu yang lebih memberi manfaat pada kamu kita ingat anak kita anak kita kalau anak kita lara boleh jadi orang ni tak cukup anak ada anak perempuan saja harta dia pergi pada pak saudara dia ataupun siapa-siapa orang-orang yang berhak pada tu boleh jadi orang tua yang baik orang yang ikhlas dia terima harta kita dia telu pada kita pun agakkan anak kita langsung tak buat kita tidak tahu sebab itulah jangan duduk sibuk sangat dengan harta siapa mereka kita rempuh masuk dalam pagar syariat yang kita dengan, dengan berselindung di sebalik nama syariat konon kononya tak mau rugi walaupun sikit Seolah-olah pusaka yang Allah Ta'ala anugerahkan Kepada orang-orang yang waris jauh-jauh ni Jauh-jauh sikit daripada anak-anak kita tu Seolah-olah satu kerugian Kita kata hayhat-hayhat Baca betul-betul Belajar betul-betul Jangan tersalah langkah Jangan sebabkan harta kita langgar perintah Allah azza wajalla. Ini yang kita bimbang para jemaah sekalian. Baik. Yang kedua, isu yang kedua. Allah Ta'ala nyatakan dalam ayat, beberapa ayat sifat manusia. Ha, nah, tengok dalam ayat ini, Tuhan kata, Layatqa sifat tahu. Dalam ayat lain, Tuhan kata, Lakanud. Manusia ini susah. Dalam suratul asri, Fi'lafi khusrin. Manusia dalam kerugian. Haa. Nah. Dalam surah Al-Ma'arij Halua Keluksah Banyak sifat-sifat Jadi kata di para ulama Tadabur Banyak lagi ayat-ayat yang dia Kumpul Kalau untuk perkajian Jangan ambil satu ayat semua sekali Panjang dia punya catatan Kita ambil perkataan saja Contohnya di sini Layatra la uh, kanud Lakanud Lafi khusrin contohnya khuliqa halu'a la zalumun kafar hmm? innahu kana itu sifat-sifat manusia berlaku tu suratul ahzab ayat 22 kata di ulama tadabbur inilah sifat yang ada pada manusia manusia ni kelu kesah mudah resah mudah stress uh, kalau dia ada dapat kedudukan mudah nak zalim orang mudah nak khianat kepada orang uh, jadi macam-macam maka bagaimana cara nak keluar daripada sifat-sifat yang buruk ini wa amma khurujuhu an hadhihi sifat keluarnya kita kita mampu keluar daripada sifat yang buruk ini bi fadlillah wa tawfiqihi iaitu dengan limpah kurnia Allah taala dengan taufik Allah dengan nikmat yang Allah taala anugerahkan kepada kita bukan semata-mata dengan diri kita Habis macam mana kita nak dapat? Kita kena belajar. Kita kena tadabur ayat kita kena belajar ilmu-ilmu Tahzibun nafsi ilmu membersihkan jiwa daripada sifat-sifat bakhil, sifat kotor, sifat-sifat yang zalim, sifat tak sabar. Jadi kita banyak kena belajar barulah insya-Allah kita boleh uh, boleh apa? Boleh bersihkan diri kita daripada perkara-perkara yang tidak baik yang kita uh, bimbang ini para jemaah sekalian. Allahuakbar. Hmm. Baik, yang ketiga yang ketiga di antara sifat manusia ni ar Dia rasa bila dia ada aset banyak sikit, dia rasa dia tak perlu pada rahmat Allah Taala. Ini bahaya. Ini hadzahwa at-taba'ul ghalib. Inilah di antara tabiat yang biasa ada pada manusia. Ada pada manusia. Jadi bila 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 kita rasa kita cukup dengan yang kita ada, maka butalah hati kita untuk bergantung pada Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi kita masa tu dia akan berubah manusia ni jadi tarut, dia akan jadi seperti korun dia akan jadi seperti ramah mendiang-mendiang, atas dunia ni yang takabur, yang sombong. Apa punca? Apa sebab? Punca dianya sebab dia lupa kepada kepada nikmat pemberi nikmat itu sendiri. Nah, maka kita mengatakan bila lupa kepada pemberi nikmat, maka dia tidak lagi berhajat kepada Allah Azza Wajalla, tidak bergantung kepada Allah Azza Wajalla. Sedangkan manusia ni uh, Dia sentiasa Sentiasa nak berubah Nak berubah Tak akan cukup dengan apa yang dia ada Sebab tu Nabi kata Laukana libni adam wadiyanil min, min, zahabin Labtaqa salisan Kalau manusia dia miliki dua gedung emas Dia nak yang ketiga Wala yamla ufahu binu adam illa turab Tak akan penuh dalam mulut anak adam ni Kecuali tanah Masuk dalam kubur Sombak tanah dalam mulut Barulah senyap Hadis ini rawahul Bukhari wa Muslim. Jadi kita bimbang hari ini, kita bimbang takut kita ni sifat tamak dalam diri kita tak habis-habis. Halal haram kita tak peduli, semua benda kita rempuh masuk belaka. Yang penting kita nak buat segala perkara yang kita rasa kita yang mampu buat. Baik para jemaah sekalian, manusia ni tak akan pergi. Ha? Jadi punca manusia jadi tahu punca dia nya istighna terlupa kepada Allah duk rasa harta aset yang kita ada ni inilah punca yang besar yang kita ada baiklah yang keempat tengok faedah yang keempat kita ni kallala illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah Allah Taala cabar Abu Jahal pada masa tu dan geng-geng Pak Abu pengikut Abu Jahal zaman kita ini kalaulah kamu masih lagi bekerja berusaha untuk menghalang manusia ini daripada mengabdikan diri kepada Allah menghalang menyekat manusia daripada uh, apa ni berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kamu akan di, akan dibinasakan oleh Allah azza wajalla kata kata di ulama tadabbur dikata hadhihi aya izatun menjadi peringatan nasihat pada manusia Nasihat pada manusia, mu jangan sekat orang daripada jalan kebajikan. Wa tahdidun liman yamna ghairu anit ta'at. Amaran kepada orang yang nak menyekat orang lain daripada melakukan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Jangan sekali-kali kita buat. Jadi apa saja kita hari ini pun, kalau kita ada kuasa, kita ada orang panggil man apa saja benda, kita tahu orang ini bawa benda yang tidak salah. Kenapa kita susah-susahkan? Ini payah kadang-kadang ni. Bila mari peraturan kena minta. Minta kebenaran. Bila kita minta kebenaran tak dapat. Bukan sekat tak dapat. Tengok nama kita pun telah di reject. Ah oh, tak boleh dia ni. Bincanglah dulu. Apa yang boleh, apa yang tak boleh. Apa yang patut, apa yang tak patut. jadi pengikut-pengikut pula kalau lah geng dia tak dapat macam-macam tuduhanlah yang dia buat kepada orang-orang yang menyekat maka kita mengatakan nak sekat boleh. Tapi sekat dengan cara yang betul-betul profesional. Nah, kenapa tidak boleh? Kenapa boleh? Dimaklumkan dan diberitahu barulah orang ini berpuas hati dengan apa yang mereka uh, dapat. Biar puas hati kata orang. Baiklah yang terakhir Allah Subhanahu Taala sebut kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Kalla la tuta'hu wasjud waqtarib." Allah kata, "Mu jangan ikutlah kerana puak-puak nak sekat jalan." kerana yang tak suka kita beramal ni teruskan dan sentiasalah solat yakni sujud pada Allah Azza wa Jalla dan dekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla sebagaimana hadis tadi aqrabu ma yakunul abdu mir rabbi wa wasajid maka kita para jemaah sekalian jangan banyak pedulikan kepada orang kacau kita kalau kita rasa apa yang kita belajar ni sudah benar kan kita belajar zikir lepas solat ini daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bacalah tak usah takut dengan orang tak boleh Ustaz kalau baca zikir ni orang pulau kita orang tak bagi kita jadi imam lagi kalau tak baca dia dibaca oleh masyarakat walaupun tidak ada sandaran yang jelas kita kata teruskanlah sebab Allah Taala di akhir ayat ini setelah menyatakan kerenah-kerenah yang dibuat oleh Abu Jahal kepada Nabi Allah kata kallala tutu tasabdul abu jahal kan teruskan solat dan dekatkan diri kepada Allah azza wajalla dengan amalan-amalan yang telah disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla bagi kita pula kita dekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla dengan amalan-amalan sunnah yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah tamatlah kita lima faedah yang dapat kita ambil daripada ayat yang kita bincang ini. Insya-Allah kita akan sambung dalam perbincangan akan datang surah al-qadar. Surah al-qadar ni ada lima ayat je. InsyaAllah dalam seri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.